Okay, hari ni Mok ada kat Batu Cave Temple. Apa tak? So, kita akan pakai korset muka patung, alright? So, cabaran hari ni Mok seorang je, Lone Ranger. Tak ada orang teman, kita pakai korset muka patung. Macam tu. Dan kita akan jalan ke arah okay, jom ikut Mok cepat. Okay, sekarang Mok dah pakai konsep buku tu. Kita akan naik ke tangga sana. Jom ikut. Okay, sekarang buku patung kita tengok ramai orang tak? Macam hairan tu orang macam buat bodoh je. Okay, so kita akan naik atas sana. Fotografer. Okay, now kita akan naik ke atas sana. Fotografer tengok sana atas. Okay, kita akan naik sana. Okay, jom kam. Okay, selfie sikit. Lepas tak atas. Go, naik. Tangga atas. Pakai muka patung, okay? Jom. Chicago! Chicago. Ini Chicago, Pak. This one. This one. Okay. Dah penat naik tangga. Kita tinggal pasang muka patung kita. Kita lengkir lagi kat sana. So, jom lakukan. Okay, kita dah sampai dah. Puncak tertinggi untuk Batu Cave. So, hari ni berjaya dah kita kerja challenge pakai konsep muka batuk. Semput pun tapi best gila. Kita tengok. Nanti kan? Atas. Okay, so basically untuk konsep muka patung, kita gunakan konsep ni untuk memberikan kesan V-shape dan terus muka yang cepat. So hari ni cabaran kita ialah untuk pakai konsep muka patung dan kita dah naik dah Batu Cave Temple, okay? Right. Tengok reaction orang. Okay, sekarang kita berada di paling atas punya bahagian temple ni. So, dah settle lah cabaran muka patung korset. Itulah, muka pun dah runcing dah. Dah peluh tadi, dah runcing semua, dah V-shape dah.